Okey, Assalamualaikum. Boleh dengar suara saya tak? Yang di YouTube boleh dengar suara saya tak? Okey. Okey, thank you Aisyah. Thank you Isma. Thank you Afika. Okey. Alah kerusi ni pula. Okay. Okay, sorry everyone yang dalam lecture dan dalam YouTube sebab lambat start. Kita ada masalah teknikal tadi. Lepas tu saya lupa ambil nota. Baru pergi receive tadi. Okay, so kita start untuk topic 10, application of differentiation. Yang dekat YouTube kalau ada apa-apa masalah saya tak perasan, tolong bagi tahu dekat Telegram ya ataupun dekat kawan-kawan. Okay. So application of differentiation, saya tak nak banyak-banyak orang kata tak nak cerita panjang lebar sangat. Sebenarnya kalau nak cerita application of differentiation ni best sebenarnya. Sebab dia banyak yang kita boleh gunakan dekat dalam real life. Contoh paling mudah adalah macam mana orang bina roller coaster. Roller coaster tu kan. Kita mana boleh suka hati je bina nak melengkung macam ni. Tak, dia mesti ada dia punya maksimum lengkungan. Supaya roller coaster tu boleh naik dan dia boleh turun dengan kelajuan yang kita nak lah. So itu antara satu contoh application, contoh mudah dalam application of differentiation. Sebab tu saya kata saya ajar differentiation ni dan differentiation adalah soalan yang paling banyak keluar dalam awak punya final exam ni. Okay, selain daripada saya sediakan awak untuk final exam ni juga, differentiation ni penting untuk sem depan masa kita belajar integration, dan differentiation ni sangat penting bila awak further dalam degree nanti. Awak akan jumpa nama dia calculus. So dalam calculus tu memang awak akan tengok balik differentiation ni lah. So foundation basic ni kena kuat. Okay, kalau tak nanti awak kena gelak je dengan lecturer dekat universiti nanti. Okay, nak differentiate pun tak tahu. So basic kena kuat. So kena banyak buat latihan differentiation. Okay, itu satu. Dan bila awak kerja nanti pun, kalau awak dalam bidang dalam bidang engineering lah terutamanya, banyaklah akan gunakan differentiation dan integration ni. So kalau nak cerita panjang lebar memang seronok bab application of differentiation ni. Kita boleh tengok macam-macam contoh, tapi takpelah, awak boleh search je dekat YouTube. Okay, sebab kita dah tak cukup masa kan. Dah week 17, minggu depan dah week 18. Okay, so ini adalah topik terakhir untuk SM015, maksudnya SEM 1 punya matematik. Kalau SEM 2 kita panggil SM025. Ni SM015 eh. Okay. Nampak kan? So ada dua je subtopik, extremum problem dengan rate of change. Rate of change ni sebenarnya awak dah pernah belajar dulu kat sekolah. Tu tak yang ada over DT. Tu kita panggil rate of change. Tak apa, kita recall balik nanti. So hari ni kita akan tengok what is the extremum problem. So bila saya sebut extremum, dia merujuk kepada minimum dengan maximum. Extremum ni maksudnya value yang extreme. So value yang ekstrim adalah yang paling sikit ataupun yang paling paling banyak maksimum. Okay. Yang paling sikit minimum. tapi jangan risaulah, ni matematik je, tak akan tanya what is the meaning of extremum. Tak, ini saya cuma nak bagi tahu supaya matematik ni tak jadi kering sangat untuk awak study. Okay, critical point. So critical point kalau dari segi graf macam ni lah kita nampak. Dia adalah dekat dia punya kita panggil sebagai apa yang kita ni. Kita panggil sebagai gradient ke macam tu. Ok.
okay, kita boleh dapatkan dia punya critical value tu dekat yang maximum dengan minimum point tu atau dekat dia punya inflection point. Okay, dan kita juga boleh cari critical value ni kalau dy dx tu dia define ataupun undefined. So kedua-dua case kita boleh cari. Ni saya cerita pun awak macam tak nampak, tak apa. Kejap lagi kita tunjuk macam mana case yang dia define, macam mana case yang dia not define, tapi kita boleh still boleh cari dia punya critical value apa dia. Okay, so dia ada dua case lah. So bukannya untuk define sahaja. Okay, tak apa. Okay, yang penting awak kena tahu untuk dapatkan stationary point ataupun critical point, kita kena samakan dy dx dengan kosong. So ini adalah main point kita untuk hari ni. Bila nak cari critical point ataupun stationary point, dy dx kena sama dengan kosong, baru kita dapat the value of x. Okay, for example, the first example, let us do it. Y equals to x cubed minus 3x squared plus 6. Dia kata find the stationary point. So saya kata tadi macam mana nak cari the stationary points. Dy dx equals to 0. So first we have to find our dy dx. So dy dx equals to 3x squared minus 6x plus 0. Okay, so this one is your dy dx. And then we said we want to find the stationary point. So dy dx kena kosong. So stationary point. Okay, point maksudnya apa anak-anak? Value apa? Point, bila dia soalan tanya point, maksudnya dia mestilah dalam bentuk x, y. Coordinate ya. 3x squared. Ini 6x. Okay, thank you, Teha. Baik saya tak sesat ke hujung jalan. Okay, so ni koordinat. Bila dia sebut point, mesti bagi dalam bentuk koordinat macam ni. So soalan tanya points. Okay. So jangan nanti dalam pilihan jawapan awak ambil value x saja. Tak. Kita nak points mesti dalam koordinat x, y. So stationary point dy dx equals to 0. Meaning that 3x squared minus 6x equals to 0. And then we factorize this, we will get 2. So your answer would be x equals to 0, x equals to 2. Macam tu je ke? Dah dapat ke jawapan kita? Tak, kita mesti cari dia punya nilai y. So when x equals to 0, awak pun carilah. When x equals to 0, y equals to apa? Macam mana nak cari y? We substitute into this formula yang kat atas sekali dalam soalan. The careless mistake that people always do, dia pergi masukkan dekat dalam dy dx ni. Bukan ya? Kita masukkan dalam yang warna hijau ni. Y sama dengan apa? So when x equals to 0, y equals to 6. When x equals to 2, y equals to, kita pun kiralah guna calculator. Kita dapat jawapan dia 2 juga. So what is our answer? The stationary point is 0, 6 and 2, 2. Okay. Next one. To find the stationary point of the curve, first we have to find its derivative. So find its derivative, you will get 12x squared minus then x minus 8. Lepas tu kita pun samakan dia dengan kosong. So f prime x equals to 0 untuk dapatkan kita punya stationary point. So 12x squared minus 10x minus 8 equals to 0. So guna calculator, you will get x equals to negative 1 over 2 dengan x, y equals, sorry, x equals to 4 over 3. X equals to 4 over 3. Okay, sebab awak tak tengok, kita tak tengok jalan kerja kan. Okay, saya tak buatlah factorize-factorize tu. Saya cuma kata awak boleh terus guna calculator.
Tapi make sure bila nak guna calculator, contohnya lah quadratic that you have is negative. Let's say you have negative 12x squared plus 10x minus 8. Okay, please be careful with your negative value kat sini. So saya katakan jangan masukkan negatif ni dekat dalam calculator sebab factorize dia dulu buat keluar sebab nanti awak salah baca dia punya root tu. But anyway, kita tak tulis pun factorization method dia sebab kita nak terus dapat jawapan kan. Kita nak pilih jawapan A, B, C, D. So when x equals to negative half, y equals to 268 over 27. And when x equals to 4 over 3, alah terbalik dia ni. When x equals to negative half, y equals to 89 over 4. And when x equals to 4 over 3, y equals to 268 over 27. So jangan tinggalkan jawapan macam ni. Okay, kita kena tulis dalam bentuk koordinat. Okay, make sure jawapan yang awak pilih tu adalah kedua-duanya. 4 over 3 dengan 268. Over 27. Okay. So this is your stationary point. Okay, next up. Dia kata find the critical point. So apa beza stationary point dengan critical point? Saya kata sama, kita kena cari dy dx equals to 0. So can you find dy dx here? Dy dx equals to what? 1 over 3. X squared minus 1. To the power of 2 over 3. Negative ke apa? Negative 2 over 3. Dah habis ke differentiation kita? Tak, kena darab dengan differentiation dalam perut which is 2x. Okay. So now we actually have dy dx equals to 0. So meaning that we have 2x over 3 x squared minus 1 to the power of 2 over 3 equate dengan 0. So adakah ini yang saya tulis baru ni sama dengan dy dx yang kita dapat tadi? Sama. Saya cuma letak yang kuasa negatif ni dekat bawah supaya kuasa dia jadi positif. So we have 2x dekat atas, numerator. Bawah dia denominator kita adalah 3 dengan x squared minus 1. Okay. So that is our denominator. Okay, and we equate with 0. So this is where it differ dengan stationary point. Okay. Kenapa eh? Kita tengok macam mana nak dapatkan nilai x dia. Tengok betul-betul. Nanti dalam exam tak reti nak buat. Nanti awak start kat sini dah tak tahu dah macam mana. Sebab hari tu masa cikgu ajar tak ambil perhatian. Okay, bila kita dapat macam ni, dah dapat, tak ada tambah tolak dah. Dia bahagi ataupun darab. So kita boleh terus samakan dia dengan kosong. Macam tadilah, tadi kita ada 3x dengan x minus 2 equals to 0 kan? What we did actually 3x equals to 0, x minus 2 equals to 0. Jadi kalau darab, awak dah biasa nampak. Ini kes bahagi. So bahagi pun sama juga, kita boleh equate dia satu-satu dengan kosong sebab dia dah tak ada tambah like tambah 2. Ha, kalau macam ni tak boleh. Awak kena jadikan dia seketul dulu baru boleh equate tu 0. Okay, kalau ada plus something ni, right. So sekarang dia bahagi. So what we gonna do is kita ikut je lah. 2x equals to 0, 3x squared minus 1 to the power of 2 over 3 equals to 0. Okay, this is where it differs from stationary point. Soalan tanya critical point kan? Sebab apa? Sebab kita nak samakan denominator dengan kosong. Boleh tak denominator sama dengan kosong? Tak boleh. Tapi dalam case untuk cari critical point, boleh. Okay, itu beza dia stationary point dengan critical point. Critical point kita menggunakan undefined value. So itu yang beza saya cakap atas tadi tu. The first one, we can find the stationary point when the value is defined. We can also find the critical point when the value is not defined. So nak ceritanya dari segi matematik dia lah. Tapi untuk kalau awak jenis yang suka hafal, awak buat je lah. Dy dx memang kena sama dengan kosong. Kalau nak cari stationary point ataupun critical point, awak ingat je lah stationary point dengan critical point tu adalah benda yang sama. Dy dx sama dengan
kosong. Boleh tak? Okay. So, ni saya cerita how it differs from stationary point. So, sebenarnya X sama dengan kosong ni kita, adalah kita punya stationary point. This one adalah kita punya critical point. Itu beza dia. Sebab ni sepatutnya undefined value. Mana boleh samakan denominator dengan kosong. So here we actually have x squared minus 1 is equals to 0. So x squared equals to 1, x equals to plus minus 1. Saya buat ni. Okay, x equals to plus minus 1. So bila kita dah ada tiga value of x ni, x equals to 0, x equals to negative 1, x equals to 1. Boleh tak cari nilai y? Bolehlah kita masukkan balik dalam equation asal ni. Okay, when x equals to 0, kita dapat nilai y kita sama dengan negative 1. When x equals to negative 1, y kita kosong. When x equals to 1, y kita pun kosong juga. So what is our critical point dekat sini? It would be 0, negative 1, negative 1, 0 and also 1, 0. Okay, so this is your answer. Sorry lah tu semet-semet pula saya punya ni. Tapi awak kena tulis cantik-cantik lah. Dekat sini saya tulis cantik-cantik. Dekat sini saya tak boleh nak tulis cantik-cantik, nak tulis cepat. Okay, so macam biasa yang ni saya nak awak try buat sendiri. Apa step dia untuk cari critical point? Differentiate equate to 0. Okay, so itu sahaja. Okay, tadi kita dah cari stationary point ataupun critical point. The thing is, setiap stationary point ataupun critical point tu dia ada sifat dia. Sama ada dia maximum point, minimum point ataupun point of inflection. Dia akan ada sifat dia. So, nak tentukan sama ada dia maximum ataupun minimum point, we can use two types of test, which is first is the first derivative test and the second one is the second derivative test. Okay, saya cerita je first derivative test ni macam mana, sebab di antara first derivative test dengan second derivative test, second derivative test lebih mudah untuk dia punya working. Okay, dulu kita belajar dua-dua ni sebab dulu dalam soalan dia boleh tanya, using the first derivative test, determine whether the stationary point is maximum ataupun minimum. Tapi sekarang soalan objektif. Awak tak, dia tak boleh restrict awak nak guna first derivative ataupun second derivative kan. So kita boleh pilih the easiest way untuk buat dia adalah second derivative test. Tapi saya tunjuk sahaja macam mana guna first derivative test in case soalan ada tanya method untuk tentukan nilai maksimum dengan minimum. Okay, sekali lagi saya tanya, apa guna first dengan second derivative test ni? To determine whether the stationary point ataupun critical point that we have just now maximum ataupun minimum. Sebab dia ada sifat dia. Macam tadi yang atas. Tadi ni nampak tak? Okay, ini adalah kita punya critical point kita. Tapi sifat dia berbeza. Ini maximum. Ini minimum. Ini point of inflection. So itu beza dia. Okay. Ini maximum. Ini minimum, ini point of inflection. So kita kena tentukan dia punya sifat apa. Alright, so kita tengok untuk first derivative test. Step dia apa. Okay, bila dia sebut find the relative extremum, awak jangan terkejut. Maksudnya dia nak tahu dia punya critical point lah ataupun stationary point tu. Cumanya awak kena bagi tahu sama ada dia maksimum ataupun minimum. Okay, first step, kalau awak macam blur sangat, jumpa je soalan topik 10 macam ni, first step yang awak kena buat apa? Differentiate je. Tak tahu nak buat apa pun differentiate je dulu. dy dx sama dengan
3x squared minus 6x plus 0. Okay, ni soalan tadi sebenarnya. So, kita samakan dy dx ni dengan kosong. Kita equate dia dengan 0. Dy dx equals to 0. We will get 3x squared minus 6x equals to 0. So, kita dapat dua value of x tadi. Kita dah dapat dah sebenarnya 0 dengan 6 lagi 1, 2 dengan 2. Okay. Sekejap eh. Awak ni tak boleh shortcut sangat. X equals to 2. So tadi kita dapat when x equals to 0, y equals to 6. When x equals to 2, y equals to 2. So stationary point yang kita dapat adalah 0, 6 dengan 2, 2. Okay, sekarang kerja kita nak sambung daripada tadi adalah to determine whether this one yang mana satu maksimum, yang mana satu minimum. So kita nak guna first derivative test sekarang. Bila first derivative test, step yang kita akan gunakan dia ada table macam ni. Okay, kita punya critical point tadi 0, 6 dengan 2, 2. So kita akan start daripada negatif. Kita always start real number line ni always start with negative infinity dan berakhir dengan infinity. So negative infinity sampai mana? Sampai kosong. Okay. Seterusnya 0 to 6. Seterusnya 2 to. Seterusnya 2 to infinity. Okay. Nampak eh? Ini adalah first step untuk buat dia punya first derivative test. Soalan boleh tanya, dia bagi jadual dekat awak, bagi jadual kosong dekat awak, dia suruh tentukan apa yang kita perlu letak dekat dalam jadual tu. Soalan boleh tanya macam tu eh. Okay, that's why saya kena ajar juga how to do using the set first derivative test untuk tentukan dia punya maximum ataupun minimum. Okay. So now kita tengok dia punya dy dx. Nama pun first derivative test. So apa yang kita perlu letak selain daripada x, dia punya first derivative lah dy dx. So first derivative kita dah dapat tadi 3x squared minus 6x. So apa yang kita perlu test dekat sini adalah cari apa-apa value di antara negative infinity sampai kosong. Satu nilai x daripada negative infinity sampai kosong. Let's say saya ambil negative 1 boleh? Negatif 2 boleh? Negatif 100 boleh? Boleh apa-apa nilai. So saya ambil negatif 1. Okay, kita test dekat dalam ni. Nama pun test. Kita test dekat dalam ni. 3 times negatif 1 squared minus 6 times negatif 1. So kita dapat 3 plus 6. Positif ke negatif? So positif kat sini. So ini yang kita akan buat seterusnya. Kita masukkan, let's say saya ambil nilai dia 1 pula. So saya pun test lah dekat dalam first derivative test ni. 3 times 1. 3 minus 6. Dapat value positif ke negatif? Negatif. Tu kita akan buat seterusnya. Di antara 2 dengan 2. Oh, kita tak bolehlah buat 2 dengan 2 ni. Sebab 2 dengan 2 ni adalah nombor yang sama. Minta maaf. So bila dapat kes yang macam tu, kita kena terus buat 2 ke infinity. Boleh tak? Okay. So 2 ke infinity saya ambil value 3. So 3 darab 3 kuasa 2, 9. 3 darab 9, 27. Tolak 6 darab 3, 18. Positif ke negatif? Positif. 27 tolak 18 kita akan dapat positive value. Okay. So ini adalah kita punya first derivative test. Tak habis lagi eh. Row yang pertama adalah nilai x. Row yang kedua adalah nilai dy dx. Yang seterusnya adalah kita punya fx. Kita akan tengok macam mana nak buat. So kalau kita punya gradient, gradient ni maksudnya dy dx ni adalah positif, gradient dia akan jadi begini, kecerunan dia. Dah ingat dah? Dah ingat dah? Nak belajar kan? Ini positif, kecerunan dia macam ni. Kalau negatif, kecerunan dia turun bawah. Kalau positif, kecerunan dia ke atas macam tu. Okay. So macam mana nak tentukan dia maksimum ke minimum? Okay, nampak eh ni? Bila awak ada kecerunan macam ni, dia akan membentuk
maksimum. Kalau kecerunan dia macam ni, dia akan membentuk minimum. So maksudnya apa? Minimum at x equals to kenapa saya buat 0.6 tadi? Sepatutnya 0.2 kan? Sorry eh. 0.2. Ni kita value of x. Value of x. Tengok. Cikgu kelangkabut dia jadi begitulah. Ni value of x. Value of x kita, sorry eh kelas. Kita belajar dari kesalahan kan? 0 dengan 2. Okay, mesti awak pun macam confused, tak tahu nak betulkan cikgu macam mana. Negative infinity ke 0, 0 ke 2. Okay, tak apa, tak apa. Lepas tu 2 ke infinity. Ni value of x. Okay, cikgu pun manusia biasa, dia buat kesalahan. Okay, tertulis tadi. Okay, so minimum dekat value of x sama dengan berapa? 2 ke 0? 2 ke 0? Minimum. Minimum. Minimum dekat 2 ke 0? 2 eh. Tengok ni. Macam mana nak tengok ni? Nampak ni? Ni minimum kan? So 2. Ni maksimum. So maksudnya maksimum at x equals to 0. Nampak tak? So minimum point, minimum point 0, minimum point kita adalah 2, 2, dan maximum point 0, 6. Okay, macam tu cara kita tentukan dia menggunakan this is kita panggil sebagai first derivative test. Okey, saya tahu tak semua orang dapat tangkap. Mungkin 20% je daripada 130 orang student saya. Boleh kita try lagi satu contoh. Okey, kita tengok macam mana guna first derivative test. Alright, first derivative test. Apa kita punya step tadi? Kalau tak tahu pun nak buat macam mana cikgu kata? Differentiate. So kita dapatlah dy over dx equals to 6x squared minus 24. Kita samakan dy dx dengan kosong. So kita dapat 6x squared minus 24 equals to 0. X squared equals to 24 over 6. 24 bahagi 6 dapat 4. So x equals to negative 2 dengan positive 2. So when x equals to negative 2, boleh tak semua orang cari berapa nilai y dia? Y sama dengan berapa? Lambatnya. Berapa? 27. 37. Okay, kalau positif tu negatif, negatif 25. Okay, dia ada negatif, negatif 27. Okay, dia ada cara mudah ya untuk awak substitute nilai x dengan y ni. Awak masukkan je function ni dekat dalam calculator, lepas tu tekan calculate. Apa, nanti kita belajar yang tu. Okay, ni betul tak? So what is our critical point? Negative 2, 37, lagi satu 2, negative 27. Okay, macam tadi kita kena tentukan sama ada dia maksimum ataupun minimum menggunakan first derivative test. Okay, boleh kita buat jadual sama-sama? Okay, kali ni kita make sure tak salah dah jadual kita. Okay, x mesti start daripada negative infinity sampai, kita tengok value x eh, sampai negative 2 and then negative 2 sampai 2 and then 2 to infinity. So that is how your table should be. And then your dy dx. So dy dx kita akan test, let's say di antara negative infinity sampai negative 2, saya ambil negative 3. Saya masukkan dalam ni 6 darab 9, tolak 24, kita dapat positif.
Di antara negatif 2 dengan 2, saya ambil value 0. 6 minus dapat negatif value. Boleh tak? Okay, seterusnya 2 ke infinity, saya ambil nilai dia 3. Dapat positif value. So macam tadi, kita buat dia punya kecerunan positif, negatif, positif. So kita nampak dekat sini, apa ni? Maksimum kat sini, minimum. Okay. Kotlah ada yang tak nampak macam mana saya dapat maksimum minimum ni kan. Nampak tak ni kecerunan? Kita boleh buat lengkungan dia macam ni. Okay. Ini kecerunan, kita boleh buat lengkungan dia macam ni. Okay. Itu datangnya minimum dengan maksimum tu. Boleh tak? Adakah lagi yang tak faham macam ni buat table ni? Saya boleh ulang lagi sekali? Okay, tak nak. Tak nak tak apa. So maksimum, maksimum at x equals to berapa anak-anak? Negative 2. Minimum at x equals to 2. Okay, so maksudnya siapa yang maximum point? Negative 2, 37 ni maximum point. 2, negative 27 ini adalah minimum point. Okay, so ini adalah first derivative test. Okay, yang ni try buat sendiri. Ingatkan saya bagi solution yang saya suruh buat sendiri ni. Dah dua soalan dah saya suruh buat sendiri. Okay, last sekali sebelum kita habis untuk hari ni, kita tengok macam mana nak cari menggunakan second derivative test. Boleh tak? Okay, kita guna soalan yang sama eh. Kita tengok betul tak kita dapat maximum dengan minimum point tu. First, kita buat adalah differentiate dulu. Differentiate ni dapat 3x square minus 6x. Okay, sebab nama dia using second derivative test, maksudnya kita kena differentiate sampai second order. So you will get d squared y over dx squared sama dengan 6x minus 6 third. Okay, and then kita kena samakan, the step adalah yang ni awak dah pernah belajar dekat sekolah dulu. Betul ke tidak? Okay, untuk tentukan dia maksimum ke minimum eh. Okay, equals to 0, so maksudnya 6x minus 6. Betul lah kan saya buat? Okay, salah. Cikgu pun dah lama tak masuk bab ni. Okay, kita pun cari dekat sini dy over dx tadi, kita samakan dengan kosong. Kita dapat 3x squared minus 6x equals to 0, betul? So x equals to berapa kita dapat tadi? X equals to 0 dengan x equals to 2. So kita nak test sama ada second derivative test ni buatkan dia maksimum ataupun minimum. Kita akan masukkan when x equals to 0, second derivative test dia, tak ada jadual eh untuk second derivative test. Kita terus masukkan je dalam second derivative test. Dapat 6 times 0 minus 6. Value ni maksimum positif ke negatif? Negatif 6. Okay, awak ingat tak awak belajar kat sekolah ataupun masa SES dulu? Kalau second derivative test ni negatif, maksudnya X ni maksimum ke minimum? Maksimum. Maksimum. Kalau value second derivative test adalah negatif, maksudnya dia adalah X maksimum. Okay, kita test pula when X equals to 2, second derivative test awak maksimum ke positif ke negatif, kita masukkan 6 times 2, 12 minus 6. Minus 6 equals to 6. Positif ke negatif? Positif. So dia akan jadikan X tu minimum ke maksimum? Minimum. Positive value, minimum. So
kita akan dapatlah tadi when x equals to 0, y equals to 6, when x equals to 2, y equals to 2. So maksudnya maksimum kita adalah 0, 6 dan minimum kita adalah 2. Minimum point, maximum point. Macam ni, buat dia. Okay, boleh? Second derivative test, ingat tak? Okay, jangan kata awak tak pernah belajar ni, dah pernah belajar. Saya cuma recall balik apa yang awak dah pernah belajar dulu dekat sekolah. Okay. Last example for today, boleh? Kita tengok dy dx equals to 12x squared minus 24. Kita equate dia dengan 0. X tadi kita akan dapat plus minus 2. So daripada sini tadi awak akan dapat value y dia. X equals to negative 2, y equals to berapa tadi? 37 kan? When x equals to negative 2 dengan positive 2. When x equals to negative 2 tadi ya? Oh okay, sorry. Terexcited pula buat. Okay, tapi sama kan soalan dengan tadi. When x equals to negative 2, y equals to berapa tadi? 37 kan? When x equals to positive 2, y equals to? Negative kan? Negative. 37 dengan negative 27. Okay? So kita pun check lah dia punya second derivative test. 12x minus 0. 12x sahajalah. So kita check when x equals to negative 2, d squared y over dx squared sama dengan negative 24. So maksudnya akan jadi positive, maximum ke minimum? Maximum sebab negative value. So kita check pula when x equals to positive 2, d squared y over dx squared sama dengan 24. Maximum ke minimum? Minimum. So maksudnya ni adalah minimum, negative 2 adalah maximum. So minimum point adalah 2, negative 27, maximum point negative 2, 37. Ha, macam tu sahaja. Step dia memang sama dan awak dah pernah tahu dah cara nak buat benda ni. So ingat first derivative test kita pakai table. Second derivative test kita check value sama ada second derivative test tu negatif ataupun positif. Kalau negatif dia bagi maximum value. Kalau positif dia bagi minimum value. Okay, so itu sahaja untuk hari ni. Kita sambung optimization problem dengan rate of change dekat dalam tutorial. Itu sahaja. Assalamualaikum and sorry sebab start lambat. Lepas tu dah kelangkabut. Saya datang awal dah tadi. Tapi tadi ada masalah teknikal. Okay lah. Bye. Sebelum tu, Khairul Hakimi ada kan? Di Basgar tak ada. Thank you.